Burung merpati dari Jepun berkawan dengan si burung kenari. Salah dan silap harap diampun. Semoga berbahagia di Aidilfitri. Saya selaku Setiausaha Agong NUBD mewakili kesemua barisan kepimpinan dan ahli NUB mengucapkan Selamat Hari Raya Aidilfitri 2023 kepada semua saudara-saudari Muslim di Malaysia dan selamat bercuti kepada semua. Selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf zahir dan batin.